nikmat dunia. Hari ni dapat, hari ni boleh hilang. Nikmat dunia. Ada orang yang dapat nikmat dunia. Apa dia? Allah Ta'ala bagi handphone. Seronok siang malam dapat handphone. Jenama Samsung. Seronoknya tuan-tuan. Siang malam main handphone. Siang malam main handphone. Sampai waktu tidur pun main handphone sambil charge handphone. Akhirnya handphone dia meletup. Meninggal dia sebab handphone dia meletup waktu sedang duk guna power bank. Dengan nikmat tu dia mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, a'udhu billahi minas syaitanir rajim. Ma nansakh min ayatin au nunsiha na'ti bi khairin minha au mithliha. Alam ta'lam anna allaha ala kulli syai'in qadir. Sadaqallahul azim. Terima kasih tuan pengacara majlis yang dihormati, kepada kepimpinan surau, kepada barisan pegawai-pegawai surau, pemimpin-pemimpin masyarakat seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan, mudah-mudahan dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah memberikan kepada kita pelbagai jenis kenikmatan. Pelbagai jenis kenikmatan yang kalau kita nak hitung nikmat-nikmat yang Allah Ta'ala beri itu tuan-tuan, tak terhitung nikmat kita. Dan kita kena faham nikmat yang Allah beri kepada kita ni, kadang-kadang ada orang yang salah faham. Dia kata bila dia minta dan dia tak dapat apa yang dia minta, maka Allah tidak memberi nikmat pada dia. Dia nak satu benda, Tuhan tak bagi apa benda yang dia nak, maka dia kata dia tak dapat, orang lain dapat. Sebenarnya tuan-tuan, bila faham nikmat ini Allah Ta'ala berikan kepada kita mengikut kesesuaian kita. Orang lain dah ada duit berbilion-bilion, maka sesuai dengan dia yang bilion-bilion. Kita yang Allah Ta'ala bagi banyak ni, sesuai dengan kita. Apa yang Allah Ta'ala bagi ni dah disuka elok, dah sesuai untuk kita. Sebagaimana apa yang dibebankan kepada kita, apa yang diusahakan kepada kita, apa yang diuji kepada kita pun adalah mengikut kemampuan kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Bagaimana nikmat yang Allah Ta'ala bagi, macam itulah sesuai kita menanggung dia. Begitulah juga dengan satu ujian yang Allah Ta'ala bagi, sesuai dan boleh kita menanggung dia. Allah tidak akan memberatkan kita, tidak akan menzalimi kita dengan sesuatu benda yang kita tidak mampu untuk menanggung dia. Begitulah dengan bentuk nikmat. Allah bagi kepada kita nikmat ni tuan-tuan, semua dapat nikmat yang terbaik. Jangan kita kata bahawa aku ni kurang daripada dia. Dia lebih daripada aku. Aku ni lebih daripada orang lain. Allah Ta'ala bagi ini adalah mengikut apa yang sesuai kepada kita. Dan gunakanlah apa yang sesuai yang Allah Ta'ala bagikan tadi. Gunanya untuk apa? Gunanya untuk mencari syurga. Gunanya untuk mencari redha Allah. Gunanya untuk berbuat ibadat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, di antara nikmat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita ialah keluarga. Keluarga ni merupakan satu nikmat yang besar yang Allah Ta'ala bagi. Sebab Allah Ta'ala sebut di dalam surah At-Tur ayat yang ke-21, apa yang kita dapat sekarang dalam dunia ni daripada keluarga kita, daripada zuriat kita, kalaulah kita orang yang beriman, kalaulah kita orang yang beramal soleh, keluarga kita ini boleh bercantum semula di dalam syurga. Baik suami dan isteri, baik anak-anak dia, baik cucu cicit dia, akan boleh jumpa balik dalam keluarga ni, dalam syurga balik. Menunjukkan bahawa persoalan keluarga bukan persoalan kecil.
persoalan dia sampai ke hari kiamat. Yang kita duk genggam tangan pak mertua kita, tangan naib qadi, tangan tuan qadi, masa kita akad nikah hari itu. Sampailah dia sebut sah. Maka bila dia sebut sah sahaja, bermulalah satu ikatan yang akan berpanjangan sampai kiamat. Jadi jangan pandang kecil kepada isteri, jangan pandang kecil kepada suami, jangan pandang kecil kepada anak-anak kita. Kalau kita orang yang baik dan beriman, Allah Ta'ala sebut terang-terang bahawa kita ini akan berkumpul semula di dalam syurga. Tidakkah itu tuan-tuan yang menjadi kegembiraan yang sebenar-benar kegembiraan? Sebab banyak orang yang faham gembira ni, bila dia dapat nikmat dalam dunia, dia rasa gembira. Allah bagi dekat dia rumah. Dah berapa tahun duduk menyewa flat. Dapat beli rumah, dia pun bersyukur. Alhamdulillah, dapat rumah. Allah bagi pada dia rumah. Nikmat. Soalan dia, rumah ni akan ditinggalkan. Kadang-kadang rumah ni walai yang akan dapat. Kita kahwin dengan isteri kita, beli rumah. Dapat rumah. 4 tahun duduk dalam rumah, kita meninggal. Isteri kita kahwin lain. Isteri kita kahwin lain, dapat suami baru. Tak lama lepas tu, isteri kita pula meninggal. Rumah kita tadi dapat pada suami dia pula. Ini nikmat, tuan-tuan. Nikmat yang dalam dunia ni. Ada orang kata dapat nikmat dalam dunia ni apa? Barang perhiasan. Kak Leha ni dapat barang emas sampai ke ketiak gelang ni. Gelang ni sampai ke ketiak. Astaghfirullahalazim. Cincin ni penuh jari. Keluar daripada pasar raya, datang peragut. Diragutnya cincin, diragutnya gelang, diragutnya rantai. 1 bulan koma dekat hospital. Nikmat dunia. Hari ni dapat, hari ni boleh hilang. Nikmat dunia. Ada orang yang dapat nikmat dunia. Apa dia? Allah Ta'ala bagi handphone. Seronok siang malam dapat handphone. Jenama Samsung. Seronoknya tuan-tuan. Siang malam main handphone. Siang malam main handphone. Sampai waktu tidur pun main handphone sambil charge handphone. Akhirnya handphone dia meletup. Meninggal dia sebab handphone dia meletup. Waktu sedang duk guna power bank. Dengan nikmat tu dia mati. Abang-abang di sini berapa banyak yang dapat nikmat motosikal. Nama dia Y3 Suku. Berbangga-banggalah dapat Y3 Suku. Bergegar-gegar rumah flat kita. Hari Minggu aja kelab Y3 Suku buat konvoi pergi Port Dickson. Balik pada Port Dickson itulah dia dilanggar pemandu mabuk. Mak dia cakap, dengan motor itulah dia meninggal. Habis tu motor tu mana pergi entah lah, makcik pun tak tahu dah. Kalau dia tak beli motor pun belum meninggal anak makcik tu. Rupanya motosikal itulah yang menyebabkan dia meninggal pula tuan-tuan. Di antara yang kita dapat lagi nikmat ialah pakaian. Hari ni kita pakai baju batik, kita pakai baju Melayu, kita pakai jubah. Hari ni pakai, tunggu lagi 10 tahun. Apa jadi pada jubah kita? Apa jadi pada baju kemeja kita? Baju kemeja kita tu, bila kita pergi ke dapur, rupanya isteri kita buat lap kaki dekat dapur. Lap kaki dah. Kata suami dia, ini bukan baju Calvin Klein abang ke? Ini bukan baju Charles Jordan abang ke? Dah buruk abang, saya buat lap kaki abang. Kan pelekat cap gajah duduk abang ni, waktu baru beli, berbangga datang surau. Tapi lagi 5 tahun dah terkoyak, dah reput, anak buat lap basikal, BMX dia. Kan pelekat yang kita banggakan, nikmat yang kita dapat ni tuan-tuan. Nikmat yang kita dapat sekarang apa? Badan six pack. Berketul-ketul badan ni, macam buah kau je badan ni. Badan segak macam ombak ni. Waktu tengah sihat, bila datang tua, gigi dah tak ada. Rambut dah gugur. Jatuh katil pun patah pinggang. Nikmat yang Allah Ta'ala bagi dalam dunia, wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tipu daya saja.
Tipu daya saja nikmat yang kita dapat ni tuan-tuan dalam dunia. Ada orang yang dapat nikmat dalam dunia ni, adik dapat 6A UPSR. UPSR 6A. Oh, mak dia buat kenduri doa selamat. Buat doa kesyukuran sebab anak dia dapat 6A. Tapi jiran sebelah rumah langsung tak buat apa sebab dapat 6B. 6B. Langsung tak buat kenduri tuan-tuan. 6B saja yang dapat. Mak dia punya marah. Apa yang kau ni bengap sangat? Orang lain 6A, kau 6B. Kau tahu tak B tu apa? Bodoh, bengap, bahlul, bengong semuanya. Saya rasa yang pertama tadi lagi elok lagi. Betul? Yang pertama tadi elok lagi. Ha, Mai. Betul? Tuan-tuan setuju dengan saya? Setuju? Ha, tukar balik yang pertama. Baik. Boleh Ustaz? Boleh. Oh, luar tak dengar pula. Ah, sudah tuan-tuan. Tak apalah, belasah je lah. Habis awal sikit tuan-tuan. Ulang balik. Maka kita rasa kita dapat nikmat yang besar dengan sebab kita dapat peperiksaan yang bagus, dapat kerja yang bagus, dapat pelbagai benda yang bagus. Tetapi kita kena ingat, kebahagiaan yang hakikinya di mana? Di mana kebahagiaan yang hakiki? Di mana keseronokan yang sebenarnya? Dan di mana kejayaan yang sebenarnya? Allah Ta'ala menyebutkan kepada kita di dalam Al-Quran. Allah Ta'ala kata, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan menemui kematian. Dah? Boleh? Ini kali kedua. Kali ketiga saya berhentinya dah. Allah Ta'ala sebut, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang bernyawa itu pasti akan mati. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Dan apa yang kamu buat di dalam dunia ini akan diselesaikan urusannya di hari kiamat. Pembalasannya. Maknanya apa yang kita dapat dalam dunia ni tak ada apa pun. Allah kata, apa yang kamu buat sekarang, kerjanya akan selesai di hari kiamat. Pembalasannya akan selesai di hari kiamat. Yang ni yang kita nak bincangkan pada malam ini. Keluarga bahagia ni yang bahagia benar-benarnya di mana? Adakah di dunia ni bahagia? Allah Ta'ala sebut kebahagiaan yang sebenar bukan di sini. Kebahagiaan sebenar ialah nun. Wa innama tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah. Wa man zuhziha 'anil nar wa udkhilal jannah faqad faz. Siapa yang masuk syurga, dia tak masuk neraka, itulah yang berjaya. Itulah yang bahagia. Itulah yang untung. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, kalau tuan-tuan nak cakap tentang keluarga bahagia, saya nak keluarga bahagia, keluarga yang tenang dalam dunia ni ustaz, bukan semua dapat makcik. Ni tukang yang cakap ni pun tak bahagia lagi makcik oi. Saya pun belum tentu bahagia lagi. Ustaz yang duk tuang air menera ni pun tuan-tuan, belum tentu bahagia tuan-tuan. Belum tentu bahagia. Tuan-tuan tanyalah pada pakar motivasi kaunseling keluarga tu. Dia pun belum tentu bahagia tuan-tuan. Berapa banyak orang yang tak bahagia, nampak secara jelas tu bahagia. Dapat isteri yang cantik, dapat suami yang sado, belum tentu bahagia. Sebab itu Allah Ta'ala kata, kebahagiaan yang hakiki bukan di sini. Dalilnya apa? Surah At-Tur ayat 27. Kebahagiaan yang hakiki ialah di dalam syurga. Maka tuan-tuan, bila kita berhadapan dengan keluarga kita sekarang, enjoylah setakat mana yang kita dapat. Enjoy. Ustaz, suami saya tak segak ustaz. Sabarlah makcik. Makcik enjoy lah dengan dia yang tak segak. Tapi makcik nak suami yang segak. Makcik umur berapa? 79. Tak payahlah makcik. Makcik pun tak segak. Makcik nak yang segak macam mana? La ilaha illallah. Kadang-kadang kita tak bersyukur apa yang kita dapat dalam dunia.
Kalau makcik nak yang segak, bukan di dunia makcik. Dalam syurga. Abang-abang, enjoy lah dengan isteri yang Allah Ta'ala bagi pada kita. Ni, nampak ada gelas, ada isi air ni. Kita tengah duduk menonton televisyen. Kita kata dekat isteri kita, Leha, bawakan air abang segelas. Leha tu datang dari dapur. Segelas dia bawa. Bila sampai dekat kita, gelas tu tinggal separuh je. Sebab balancing out, alignment lari. Begini tuan-tuan ni. Dengan sakit lutut, sakit gout, badan pula gemuk, gini jalannya. Setengah je gelas je sampai. Abang-abang, enjoy lah dengan isteri yang macam tu. Kalau abang nak yang cantik, bukan dalam dunia abang. Dalam syurga. Nama dia bidadari. Nak rasa kebahagiaan yang betul-betul, bukan di sini. Ini nak suami yang perfect. Saya nak suami yang perfect, Ustaz. Suami saya rajin sembahyang. Masalah dia apa? Allah pemalas pula, Ustaz. Suami saya ni pula rajin pula, Ustaz. Bagus. Malas pula sembahyang, Ustaz. Oi, astagfirullahalazim. Bila manusia nak cari kesempurnaan dalam dunia, mana ada sempurna? Abang-abang nak cari isteri yang cantik. Rambut ikal, pipi merah, hidung mancung, tinggi renjong. Bila dia kentut, bau juga abang. Oi. Tak boleh buat apa abang. Akak-akak dapat suami yang segak, six pack. Bila dia mari sakit perut akak, oi, cirit dalam jamban, selesai masalah akak. Hilang six pack dia. Sebab tu nak cari orang yang tak berak, nak cari orang yang tak kentut, bukan di dunia. Di mana? Dalam syurga. Mana ada berak kentut dalam syurga, mana ada kencing berak, tak ada. Sebab tu kita carikan apa yang ada dalam dunia ni, supaya kita dapat syurga. Kita dapat suami, kita dapat isteri, kita dapat anak-anak. Macam mana kita nak ajak, kita nak bawa mereka ini sama-sama duduk dalam syurga. Inilah dia dipanggil faz. Yang saya sebutkan berkali-kali. Target kita ialah nak menjadi golongan faz. Apa dia golongan faz? Golongan yang tak masuk dalam neraka. Sebaliknya golongan ini masuk ke dalam syurga. Nama dia apa? Nama dia faz. Baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Sebelum kita bercakap yang dalam syurga ni, kita bercakap syurga dunia dulu. Macam mana nak rasa enjoy dengan isteri? Macam mana nak rasa enjoy dengan suami? Nombor satu. Ingat, Allah yang pertemukan kita dengan mereka. Allah yang perjodohkan kita dengan isteri kita. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Surah Ar-Rum ayat 21. Allah Ta'ala sebut di antara tanda-tanda kekuasaan Allah, dia jadikan kita ini berpasang-pasangan. Allah lah yang menjodohkan kita dengan isteri kita. Jadi abang-abang, bila tengok isteri kita, jangan tengok dia. Sebaliknya tengok Allah yang jodohkan aku dengan dia. Allah yang memberi amanah kepada aku untuk jaga dia. Allah yang menjodohkan aku makna kepada dia. Maknanya dia adalah jodoh yang terbaik kepada aku. Jangan bila sebut dan bila tengok isteri, tuan-tuan tengok benda lain. Bila kita kata dekat isteri kita, Mama, buatkan Milo ais dahaga pula, kata dia. Isteri kita pun patah balik ke dapur. Balancing lari, alignment out. Kita pun tengok macam ni. Macam manalah aku boleh kahwin dengan dia, pelik betul. Heran betul, macam manalah aku nak kat dia. Tuan-tuan boleh cakap, macam manalah aku boleh nak kahwin dengan dia, pelik betul. Yang isteri pergi ke dapur tu pula melengok-melengok nak buat Milo ais. Dalam hati duk cakap, macam manalah aku boleh terima pinangan dia dulu. Kena segak orang tua tu. Macam manalah. Engkau tanya macam mana, sedangkan jawapan dia, Allah yang jodohkan. Kalau tuan-tuan nak rasa bahagia dengan isteri dan suami, nombor satu kita ingat,
Allah yang jodohkan. Kalau Allah yang jodohkan, itu yang terbaik pada aku. Melainkan terang-terang dia nampak tak baik, maka kita boleh minta cerai. Tapi kalau Allah yang bagi kepada kita, kita buat yang terbaik sebab dia adalah amanah kepada kita. Jangan duk ungkit. Kadang-kadang suami ungkit. Weh leha, kalau aku tak kahwin dengan kau, pramugari Asia pun nak dekat aku. Habis itu kenapa awak tak kahwin dengan dia je? Kenapa dengan saya juga? Akak-akak jangan cakap macam tu pada suami. Menyesal saya kahwin dengan abang tau. Dahlah gigi tu rongak. Jangan cakap macam itu. Cubalah kita rasa bahagia tuan-tuan. Enjoy dengan isteri kita. Ustaz, bagaimana nak enjoy dengan isteri? Macam mana ustaz? Saya cakap pada tuan-tuan. Tuan-tuan ni lagi untung daripada saya. Saya tengok isteri orang lebih lama daripada tengok isteri sendiri. Balik rumah jarang-jarang tuan-tuan. Sekali balik, sekali tengok, ya Allah, dah gemuk bini aku. Duk tengok isteri orang tak habis-habis. Tuan-tuan duk nampak isteri tuan-tuan tiap-tiap hari. Enjoy lah. Solat berjamaah. Tapi isteri saya tak nak hormat pada saya ustaz. Saya nak tanya abang satu ya. Ulang balik soalan. Isteri saya tak hormat pada saya ustaz. Apa saya nak buat? Baik, saya tanya pada abang. Soalan pertama, abang ada tak bangun semayang malam? Ada tak buat tahajud? Ada tak menghidupkan malam? Nama dia qiyamul lail. Ada. Setiap bulan, setiap minggu, setiap hari, setahun sekali, 10 hari yang terakhir dalam bulan Ramadan. Ha, ni bulan 4, bulan 5 ni saya buat balik lah ustaz. Abang, abang baca dalam Al-Quran, Allah Ta'ala sebut dalam surah Muzzammil. Dalam surah Muzzammil, dalam surah Mudathir, Allah Ta'ala perintahkan Nabi Muhammad supaya bangun semayang malam, supaya dapat kekuatan, supaya dapat kehebatan. Di antara benda yang boleh mendatangkan hebat dan kebaikan ialah bangun semayang malam. Qumil lail illa qalila. Bangunlah semayang malam walaupun sedikit. Macam mana isteri kita nak hormat pada kita? Anak-anak nak hormat pada kita? Kita tak pernah bangun semayang malam. Jangan kata nak semayang malam, subuh pun lepas. Macam mana? Tekang-kang tidur sampai pukul 9. Kemudian nak suruh isteri taat pada kita. Nak suruh anak-anak taat pada kita. Tak ada maknanya, abang. Isteri akan rasa berbangga. Isteri akan rasa seronok. Isteri akan rasa hormat pada tuan-tuan. Pukul 5 bangun. 5:30 sembahyang pagi, sembahyang malam. Allahu Akbar. 6 pagi. Hello. Dah. Hello. Oh, okey, ada balik juga. Pukul 6 pagi start motor, jalan kaki ke tak pun turun ke masjid, ke surau tuan-tuan. Setiap pagi cuba tuan-tuan buat. Anak-anak akan hormat. Sekarang bila kita tegur anak kita. Aiman. Aiman. Anak buat bodoh. Dah nama dia Aiman tak kisah. Aiman. Dia buat tak kisah. Keluar tuan-tuan. Budak ni kurang hajar betul. Anak kita tu. Kenapa dia boleh kurang hajar pada kita? Kita panggil dia tak menjawab. Kita panggil dia tak berhenti. Kita panggil dia tak datang. Hei Aiman. Elok dia keluar. Astagfirullahalazim. Gelak budak ni. Confirm dia buat macam ni. La ilaha illallah. Jawapan dia mudah. Kita jarang semayang malam. Cubalah bangun semayang malam tuan-tuan. Isteri akan hormat. Bila kita dah sebulan dua semayang malam, satu malam isteri tanya abang, pagi besok abang solat tahajud tak? InsyaAllah. Isteri akan jawab, abang, saya nak ikut jemaah. Kita buat jemaah. Oh, seronoknya tuan-tuan. Semayang tahajud dua suami isteri. Allahu Akbar. Seronok. Kita rasa tenang rumah tangga kita.
Habis sembahyang pukul 5, pukul 6, turun flat, datang ke surau. Tiap-tiap pagi suami buat, akak-akak cuba ikut tengok suami tu pergi surau. Surau sepatutnya belok ke kiri. Suami kita turun, belok ke kanan. Mana pula orang tua ni? Rupanya dia ke rumah janda depan tu tuan-tuan. Astagfirullahalazim. Jadi akak-akak cubalah buat. Anda mampu mengubahnya, kak. Dia akan rasa seronok bila kita solat berjamaah. Ibadah berjamaah. Ni, tuan-tuan. Anak-anak. Di antara kegembiraan seorang isteri ialah bila abang-abang solat, abang-abang jadi imam untuk dia orang. Cubalah abang buat. Kita dah kahwin 30 tahun. Kita dah kahwin 25 tahun. Tak pernah kita jadi imam. Tak pernah kata kita jadi khalifah baca Yasin dalam rumah. Tak pernah kita baca doa ni. Anak-anak baca aminkan doa selamat yang kita baca. Cuba buat tuan-tuan. Dah sampai dah masa. Di surau kita ni ada ustaz. Di surau kita ni ada tu imam. Belajar dekat ada imam. Saya nak jadi imam pada isteri saya. Ustaz tolong tengokkan bacaan saya. Ustaz tolong tengokkan pergerakan saya. Bila tuan-tuan jadi imam, apa isteri rasa? Orang Kedah sebut habis meta. Naik motor tu, meter tu habis out. Bangganya macam itu pula. Lihat. Mai semayang, mai. Abang jadi imam semayang Zuhur. Subhanallah. Isteri ni berlari-lari anak pergi bilik air. Kejap, abang, kejap. Pun suami angkat takbir. Allahu Akbar. Isteri pun ikut di belakang. Allahu Akbar. Dalam hati isteri kata, ya Allah, pilihan yang tepat. Tengok-tengok suami baca kuat pula Fatihah mayang Zuhur. Bismillahirrahmanirrahim. Isteri kata, tak tepat lagi pilihan aku. Apa yang bodoh punya lelaki. Zuhur kau kat sembahyang Jumaat ke apa ke? Allah. Jadi tuan-tuan, lepas ni kita sembahyang bersama. Besok puasa bersama hari Khamis nanti insya-Allah. Isnin depan puasa bersama tambah-tambah. Isteri kita nak qada. Ni bulan Rejab Syakban ni tuan-tuan start nak qada dah makcik-makcik di belakang. 8 bulan dulu tak nak qada. Dekat-dekat Ramadan. Kelang kabut ni 10 hari lagi. Oi, banyak. Oi, kelang kabut. Abang-abang tahu tak? Dia nak qada lagi 10 hari yang dia tinggal Ramadan tahun lepas. Seksa tau. Dengan kerja, dengan jam, dengan anak-anak. Tapi mereka akan rasa tenang mereka qada puasa bila abang-abang kata, abang pun nak puasa. Abang, besok saya puasa qada tau. Lagi 10 hari. Ya ke? Kalau gitu abang pun nak sahur, nak puasa sekali. Kita bangun sahur sama-sama nak. Seronoknya. Ini tidak bila isteri cakap, abang, besok saya nak puasa tau, nak qada. Lagi 10 hari pada muka kau. Awal-awal tak nak qada. Dan waktu kecemasan macam ni sibuklah kau pun. Jangan cakap macam itu. Besok pagi tuan-tuan bangun pukul 5, masakkan dekat dia. Masak nasi goreng, tumbuk cabai-cabai cili-cili tu. Pukul 5 suku bergegar rumah flat tu. Siapa pula pagi-pagi buta melumbuk sambal ni? Rupanya abang-abang yang masakkan nasi untuk isteri. 5:30 dia bersahur, besok pergi kerja dia puasa. Dengan bangga je dia cakap kat kawan-kawan dia, I puasa tau hari ni. Husband I pun puasa. Padahal suami dia pukul 1 duduk menterkedarah nasi entah. Duduk makan kat pejabat ngak. Balik ke rumah buat muka welfare pula laki dia. Aduh, hari ni abang lapar betul lah leha. Mengenangkan leha puasa, abang puasa jugalah. Padahal tuan-tuan bukannya dia puasa. Tapi muka penipu tu nampak benar nipu je tuan-tuan. Sekurang-kurangnya bila kita berjamaah menjadikan rumah tangga kita seronok. Yang kedua, makan berjamaah. Makan berjamaah. Cuba tuan-tuan tengok zaman kita kecil-kecil dulu. Saya ni budak Felda, elektrik tidak ada. Bila malam-malam nak makan, adik-beradik dengan mak ayah berkumpul dekat talam hidangan.
lampu pelita di tengah-tengah. Punya rapatnya hubungan kekeluargaan. Hanya dengan pelita itulah menjadikan terang makan nasi. Rapat sungguh. Habis sembahyang Isyak, adik-beradik semua berkeliling dengan pelita tadi buat kerja sekolah. Asap jelaga hitam tu naik ke muka. Sampai sekarang hitam muka. Cuba tuan-tuan tengok dulu-dulu. Daripada pelita, kemudian beli lampu gaslit. Tengok bapa tiri saya duk menyalakan lampu gaslit. Begini duk pam. Daripada dia punya sumbu macam kelambu tu. Daripada nipis, tiba-tiba dia kembang, keluar api. Keluar cahaya. Terang. Kemudian bapa tiri saya gantung tengah-tengah rumah. Seronoknya. Bila sejam tak sampai, malap pula lampu tu. Saya panggil Abah. Abah, lampu malap. Dia buat turun pula. Saya pula pam pula, pam tu tak. Seronoknya masa itu. Buat kerja sama-sama. Buat kerja sekolah sama-sama. Makan sama-sama. Sebab hanya ada pelita dan lampu goslin. Rapat. Sekarang cuba tuan-tuan tengok, dah tak rapat. Televisyen setiap bilik tidur ada TV. Mak satu TV, anak satu TV. Dulu satu TV, satu keluarga tengok. Sekarang satu rumah ada 3 TV. Kadang-kadang satu rumah ada 5 handphone. Masing-masing tengok TV daripada handphone. Di mana rasa lagi bahagia sekarang tuan-tuan? Makan nasi dah masing-masing punya bilik tidur. Lampu masing-masing bilik dah ada dah. Kawan ni tutup pintu, kawan ni kunci pintu. Masing-masing hal masing-masing. Napsi-napsi. Tak seronok dah. Jadi mungkin sampai dah masanya tuan-tuan, kita kena blackout balik. Jadi tak usah bayar bil TMB tuan-tuan. Biar gelap, sebulan gelap. Semua ngadap pelita. Gamak-gamaknya kita nak jadi macam tu juga. Adakah kita nak balik pada zaman dulu baru kita nak rasa mesra? Tidak. Walaupun kita dah macam ni punya maju sekarang, gunakan untuk kebahagiaan kita. Makan berjamaah, semayang berjamaah, mandi berjamaah, bercakap. Saya ada anak. Anak saya pun ada handphone. Saya pun ada handphone. Tapi bila saya balik ke rumah, pantang saya apa? Masing-masing bawa handphone. Tak. Bila ayah balik, mama balik, semua balik, handphone tinggal dalam bilik. Makan nasi, jangan siapa bawa handphone. Tengok TV, jangan siapa bawa handphone. Berbual, jangan siapa bawa handphone. Masa sembahyang, jangan siapa bawa handphone. Dengan keluarga, handphone simpan sebelah. Baru kita rasa seronok. Sebab tuan-tuan, kita hari ni tak boleh tinggal handphone. Tengah sembahyang pun. Cuba tuan-tuan tengok orang sembahyang. Allahu Akbar. Tengah duduk baca Fatihah, boleh dia gagau poket. Ada handphone. Astaghfirullahalazim. Kita ingat dia gagau apa? Rupa dia gagau handphone. Cuba tuan-tuan tengok orang lepas sembahyang. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Kalau dulu lepas solat orang cari tasbih berzikir. Hari ni lepas solat tuan-tuan, dia lunjur kaki dia ke depan. Rupa nak cari handphone tuan-tuan. Sampai dia sepak punggung orang depan. Cuba tuan-tuan tengok sekarang, handphone tak boleh pisah. Ada yang sembahyang tuan-tuan, handphone dia letak atas lantai surau, atas kapet. Bila letak, dia face dia pula, muka handphone ni betul-betul tak di atas. Tengah kita tahiyat, tahiyah, handphone dia bunyi. Keluar gambar pula, kita pun tengok. Gambar apa? Nampak tak? Tak khusyuk kita sembahyang sekarang. Duk keluar gambar waktu call tu. Oh, cantik gambar dia. At-tahiyyatul mubarakah. Sat lagi handphone sebelah pula. Oh, sama gambar dia. Gini tuan-tuan. Boleh tak kita duduk dalam surau ni tuan-tuan, kita off sekejap handphone. Waktu kita nak dengar khutbah, diam sekejap handphone. Waktu imam baca khutbah, tumpulah pada imam. Allahu Akbar. Saya kalau baca khutbah, kalau ada orang tidur, saya tegur. Lantak. Saya tegur Pak Mat. Pak Mat, khutbah ni jangan tidur.
Dia tidur. Abang, tolong kejut dia, abang. Pak Mat ni minggu depan sama ada tak tidur atau tak datang langsung. Tu je tuan-tuan. Dua benda ni. Kalau budak-budak bercakap, saya kata adik-adik, tolong diam sekejap. Minta tolong. Ahli jatuh kuasa, minta tolong, duduk kat belakang, diri, tengok budak-budak ni jangan bercakap. Sebab ni sembahyang. Kalau kita tak boleh renggang daripada dunia, apa makna sembahyang kita ni, tuan-tuan? Yang ketiga yang saya minta, kalau tuan-tuan nak keluarga bahagia, tolong tunaikan tanggungjawab masing-masing. Isteri tolong tunai tanggungjawab masing-masing. Suami tolong tunai tanggungjawab masing-masing. Berikan hak masing-masing. Tuan-tuan baca dalam kitab. Siti Aisyah kata apa? Apa kata Siti Aisyah? Kata Siti Aisyah, kalaulah debu ada pada kaki suami dan engkau nak bersihkan debu yang ada pada kaki suami dengan muka engkau, engkau lap dengan muka engkau, belum sempurna lagi hak seorang suami pada isteri dia. Bukan maknanya abang, kalau hari ni kaki abang-abang kotor, tak atas meja, leha, lap dengan muka. Bukan. Bukan. Maksudnya, kalau ada isteri sanggup buat macam tu, belum sempurna lagi. Subhanallah. Sampai Nabi cakap, mana-mana laki-laki, kalaulah ada lelaki yang berdarah hidung dia, yang bernanah dia, isteri tak lap dengan tisu, isteri tidak lap dengan kapas, isteri lap dengan lidah. Bila jerawat suami dia pecah, Allah, jerawat abang pecahlah leha, ambil sekejap tisu. Tak apa abang, biarlah saya jilat dengan lidah. Kalau ada lah orang perempuan macam tu, kata Rasulullah, belum habis lagi tanggungjawab dia. Bukan maknanya abang-abang lepas ni kalau ada anak, leha ni kudih aku ni, lap, Ustaz Kazim cakap macam tu. Janganlah faham macam tu. Kalau ada lagi isteri buat, memang tak ada lah. Kalau ada pun belum sempurna lagi. Nak tunjukkan betapa besarnya hak suami di samping isteri. Sebab tu akak-akak, bila kita kahwin dengan suami kita, sempurnakan hak dia. Apa hak dia, Ustaz? Hak suami pada isteri senang je, akak. Oi. Nombor satu, akak taat pada suami akak. Dah. Taat. Bukannya susah. Jangan keluar rumah. Baik, abang. Masak nasi. Baik, abang. Jangan masak. Baik, abang. Jangan tengok TV. Baik, abang. Tak. Taat saja. Sign. Sign apa? Sign lah. Tak nak sign. Oh, nampak. Yang tu berat sikit. Nak sign tak sign. Nak sign tak sign. Tak nak faham, faham. Tak faham sudah. Nombor satu, taat kepada suami. Nombor dua, apa dia? Layan suami. Itulah tanggungjawab isteri. Bukannya banyak pun. Layan je. Layan saya. Suami balik penat-penat, layan saya. Sebab tu isteri tak boleh masam pada suami dia. Kalau suami tadi balik, isteri masam, kira derhaka. Hanya perlu layan saja. Sampai Nabi cakap, kalau suami berhajat, walaupun sedang menunggang unta sekalipun, akak-akak kena bagi. Bukan maknanya balik pada kerja sampai dekat hutan Limpo Apang tu. Leha, abang berhajat pula lah leha. Tengah-tengah hutan tu buat tuan-tuan. Bukan macam tu. Maksudnya kalau suami berhajat, bagi tu saja. Yang lain-lain tu tanggungjawab suami pada isteri dia. Abang-abang, tunaikan tanggungjawab kepada mereka. Nafkah makan minum bagi clear. Nafkah makan. Abang, beras habis. Sekarang juga abang beli. Abang, gas habis. Sekarang juga abang pikul. Jangan kita tangguh benda itu. Abang, ikan habis. Sekarang juga abang pergi mancing. Seminggu baru balik tuan-tuan. Dia mancing di mana tak tahu. Tanggungjawab bagi makan, tanggungjawab bagi minum, tanggungjawab pada pakaian. Abang, serkup saya hilang. Ganti baru.
Abang serekuk kepala saya koyak. Start motor, pergi kedai RM2. Beli 10. Nah, sekup kamu. Yang sekup yang lama ni, simpan kat dapur buat penapis kopi. Nanti kalau jiran datang, boleh kita tapis. Jiran bila nak minum kopi, dia tengoknya. Berminyak kopi kau ni. Ya? Ha, nampak tu. La ilaha illallah. Yang ketiga, apa dia? Keselamatan pada isteri. Hak mereka, abang-abang kena bagi. Hak dia. Abang, semalam ada orang goncang pintu kita, abang. Saya takut, bang. Dia ketuknya main-main, abang. Saya takutlah, abang. Tak apa, nanti abang pakai safety door untuk awak. Abang buat grill untuk awak. Nak jaga keselamatan. Abang, saya ni tak sihat, abang. Bawa dia jumpa doktor. Kamu ni tak sihat lah, apalah. Makan Panadol, udahlah. Dah Panadol, dah sepapan saya makan, abang. Itu yang tak sihat. Orang sebiji, engkau sepapan. Semuanya salah dia buat. Yang keseterusnya, memberikan pendidikan ilmu kepada isteri. Itu hak isteri. Kalau isteri tak belajar, wajib tuan-tuan hantar dia belajar. Ni surau kita ni ada kuliah untuk muslimat. Suruh dia datang. Jangan sampai bila dia tanya, abang tak boleh jawab. Saya pergi Mekah bulan 9 hari tu. Satu isteri umur dah 60 lebih datang haid. Lepas dia minum air zam-zam, keluar haid. Dah lama dah pencin, tak ada haid. Ada haid pula. Dia tanya pada suami dia, abang, ni darah apa ni? Mana aku tahu engkau punya? Bayangkan seorang suami jawab, mana aku tahu engkau punya? Mana boleh suami cakap macam itu? Abang, tolonglah tanya Ustaz Kazim, ni darah apa? Malu aku tanya, engkau lah tanya. Isteri dia pula datang jumpa saya, Ustaz. Suruh suami, suami malu. Makcik juga kena datang, Ustaz. Ni darah apa, Ustaz? Makcik dah lama pencin. Keluar balik darah ni, Ustaz. Makcik nak buat umrah macam mana, Ustaz? Abang-abang kena jawab persoalan ni. Sebab bila ada Ustaz di surau ni mengajar, bab haid dan nifas, berapa ramai yang anak murid jawab, tak habis-habis haid dengan nifas je pun. Yang belajar pun dah tak ada haid. Ya Allah. Selalu tak kita dengar macam itu? Bila ustaz buka bab fiqah, malam ni kita belajar bab haid dan nifas. Kita ngutuk ustaz tu. Yang belajar pun semua pencin pun. Apa punya ustaz ni? Buatnya upah tadi umur 70, datang haid. Macam? Nak kata apa? Benda ilmu jangan kondem. Benda yang berkaitan dengan ilmu jangan kondem. Orang kita sekarang ni tuan-tuan suka kondem. Bila nak rasa bahagia? Bila rumah tak bahagia, datang ke surau pun tak bahagia. Kenapa di surau tak bahagia tuan-tuan? Sebab kadang-kadang di rumah tak bahagia. Bergaduh dengan suami, bergaduh dengan isteri di rumah, datang ke ofis, bergaduh di ofis. Yang banyak bergaduh, marah-marah di ofis, cuba cek. Kamu bergaduh dengan bini kamu. Kau bergaduh dengan isteri kau. Apa yang kau bawa ke ofis? Bergaduh di pejabat, membawa sampai ke rumah. Orang ni dia tak betul lah tuan-tuan. Yang anak-anak yang bermasalah di jalan raya tu tuan-tuan, kebanyakan dia bermasalah daripada rumah. Terbiar di rumah. Saya jumpa dengan satu budak 12 tahun. Mak dia bawa saya. Dia bawa anak dia umur 12 tahun. Sehari 2 kotak rokok dia balut. Bayangkan tuan-tuan, budak 12 tahun merokok 2 kotak sehari. Dia kata, ustaz, tolonglah jampi anak saya. Saya kata, nak jampi apa kau? Saya bukan bomo. Yang insan mata kaji, semua ringseng, yang tu bolehlah saya jampi. Akak kena bawa anak akak ni pergi ke hospital bahagian ketagihan merokok. Mereka ada cara menyelesaikan masalah anak akak. Kita kalau ada masalah, selesaikan di tempatnya. Fas'alu ahla zikr in kuntum la ta'lamun. Ni dia bawa gambar kucing. Dia kata, ustaz, kucing saya hilang.
Soalannya, ustaz tolonglah buat sembahyang hajat. Kucing saya dah seminggu hilang. Saya pun tengok gambar kucing tu. Saya tanya akak boleh? Rumah akak ni banyak kilang tak? Banyak. Pekerja kilang duduk di situ tak? Ada ramai sewa rumah situ. Ramai tak pekerja Vietnam? Ya Allah ustaz, ramai betul ustaz. Oi, kalau begitu innalillah lah kucing akak tu akak. Oi. Memang dia orang buat satir lah akak. Ada seorang isteri yang datang jumpa saya, minta jampi. Bawa air penawar. Ustaz, minta tolong jampi. Suami saya pukul saya. Dia buka spek mata hitam dia, bengkak. Saya dah tak tahan dengan suami saya, ustaz. Dia dah lah tak bekerja. Dia pukul saya, dia pukul anak-anak. Kemudian dia minta duit. Kalau begitu, akak, pergi ke pejabat agama, minta cerai. Saya tak nak bercerai. Kalau gitu akak, sabarlah. Saya dah tak sabar dah ustaz. Kalau gitu akak, minta cerai. Saya tak nak jadi janda ustaz. Tolong jangan sebut cerai. Kalau gitu sabarlah akak. Saya tak boleh sabar dah ustaz. Saat lagi aku terajar perempuan ni pun. Aku suruh sabar, kau tak sabar. Aku suruh minta cerai, kau tak nak cerai. Apa masalah ini? Walaupun bercerai, kita boleh rujuk balik. Faham Abang Haji? Rujuklah balik kalau dah rindu. Bercerai ni nak selesaikan masalah. Dia kaki pukul, minta cerai. 3 bulan Tuhan bagi tempoh untuk kamu berfikir balik. Nak rujuk ke tidak? Ha, fikir balik. Aku yang silap. Kenapalah aku pukul bini aku, bodoh betul aku ni, bodoh. Nampak? Isteri pun fikir balik. Memanglah dia pukul. Tapi dia bagi duit. Sekarang duit tak ada, pukul pun tak ada. Ah, sudah. Bila dah duk fikir menung-menung macam tu, rindu datang balik. Kalau gitu ambil handphone, SMS. Suamilah mula dulu. Akum, buat apa tu? Masa tu, isteri tengah duk tengok juara lagu yang gambar setan banyak tu. Oi, banyak pula gambar hantu-hantu ni. Isteri jawab, tak ada buat apa pun. Tengok juara lagu je. Kalau gitu, hantar balik. Ingat kita tak? Ini soalan maut. Kita tanya pada dia, ingat kita tak? Tengok apa isteri jawab. Kalau dia jawab, ingat juga ada harapan. Tapi kalau dia jawab, tak payah. Retak-retaklah tuan-tuan. Kalau dia kata kita, ingat kita tak? Boleh belah. Rentikanlah tuan-tuan. Abang-abang datanglah ke sekolah saya, stok perempuan banyak. 78, 79 umur. Gantilah isteri yang tadi ni. Bila dah tak boleh nak dirujuk, carilah yang lain. Kadang-kadang akibat daripada bercerai, Allah gantikan suami yang lebih baik daripada yang dah bercerai. Berapa ramai yang bercerai, Allah gantikan isteri lebih baik daripada isteri pertama. Ini hikmah Allah Ta'ala bagi. Habis tu ustaz, yang mereka sebut abghadullah, abghadul halal ilallah. Benda yang paling marah, yang Allah tak suka benda halal di sisi Allah, at-talak itu apa? Bukankah Nabi cakap benda halal yang paling Allah tak suka ialah cerai? Tadi ustaz cakap cerai menyelesaikan masalah. Ini Nabi sebut benda yang paling dibenci yang halal ialah cerai. Apa cerita ni ustaz? Engkau tak faham. Belajarlah habis-habis hadis tu. Yang dibenci oleh Allah ialah cerai tanpa sebab. Semalam kita tengok dia duk makan roti john tepi jalan. Dua-dua orang duk makan roti john atas motor. Kita bunyi horn kereta. Oh, Mat! Makan ke? Taklah, merumput. Bodoh punya soalan. Dia makan roti john. Tuan-tuan tanyalah. Makan roti ke? Ha, baru betul. Ini tidak, tuan-tuan. Kadang-kadang, aduh, soalan pun bukan-bukan. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, malam besok kita jumpa dia. Mat, mana isteri kau?
dah cerai dah. Ha? Biar betul, mak. Semalam aku tengok kau makan roti jom. Itu semalam. Pagi tadi, kita orang bercerai. Biar betul, mak. Apa sebab kau cerai? Saja lah. Biar betul, mak. Lain macam, mak. Aku saja nyembang dengan isteri aku. Aku kakalah kalau kita bujang balik pun seronok leha kan. Dia pun angguk kepala. Boleh juga abang. Cerai lah abang. Tiba-tiba je bercerai. Allah benci. Cerai tanpa sebab. Yang kedua. Cerai yang Allah benci itu apa? Akak-akak minta cerai. Sebab nak kahwin dengan lelaki lain. Yang lebih segak misalnya. Abang. Ceraikan saya. Kenapa? Apa salah abang leha? Abang tak ada salah apa. Cuma saya dah tak teringin dengan abang. Abang nampak tak jiran kita sebelah tu? Tu yang duk basuh motor tak pakai baju. Cuba abang tengok dada dia. Bulu dada ni dari pusat sampai ke muka. Abang ni bulu apa pun tak ada. Ceraikan saya. Saya nak dengan dia. Suami jawab, kalau kau nak bulu banyak, orang hutan banyak bulu leha. Kenapa kau tak kahwin dengan hutan hari itu? Cerai yang macam ni dibenci. Yang ketiga, cerai yang dibenci itu apa? Abang ceraikan kau. Sebab apa abang? Abang tak suka pada mak kau. Mak kau tu Persatuan Makcik Bawang. Bapa kau pula Persatuan Makcik Bawang Putih. Abang tak suka. Abang, saya tak salah. Memang kau tak salah. Tapi aku meluat pada mak bapa kau. Aku ceraikan kau. Perceraian begitu, tuan-tuan. Dibenci oleh Tuhan. Dibenci. Yang keempat, perceraian yang dibenci itu apa? Abang, pilih antara dua. Abang, pilih antara dua. Pilih saya atau isteri nombor dua, abang. Tak bolehlah macam tu, leha. Dua-dua abang sayang. Dua-dua isteri abang. Abang tak boleh macam itu. Saya cakap, pilih antara satu. Dia ataupun saya. Kalau abang pilih dia, abang ceraikan saya. Kalau abang pilih saya, ceraikan dia. Tak apalah, abang tak pilih dua-dua. Abang tambah lagi satu. Mana boleh bagi kata dua pada suami macam itu? Perceraian yang tak dibenarkan. Yang dibenci tadi ni, tuan-tuan. Tetapi kalau suami pukul, suami tak bagi nafkah, suami jahat, suami tak bagi ibadat, akak-akak boleh minta cerai. Dan cerai macam tu bukan dilaknat, dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, habis kita nak cerita tentang kebahagiaan. Saya tak nak ceritalah nak bahagia rumah tangga ni kena kongsi gelas itu zaman lama punya ceramah saya, tuan-tuan, 30 tahun dulu. 30 tahun dulu saya duk buat ceramah dah. Rasulullah ni berkongsi gelas dengan isteri dia. Abang-abang pun bolehlah kongsi. Lama dah ceramah saya ni. Tu yang saya buat ceramah tu kongsi. Lepas-lepas isteri minum, suami minum, dia suruh isteri dia pula. Ha, lihat. Rasulullah, bila isteri dia minum, Rasulullah akan minum daripada bekas bibir isteri Rasulullah. Sekarang kamu ambillah tiru Rasulullah. Minum bekas bibir abang ni. Isteri kata tak nak lah. Geli ya. Gigi pun tak ada, tak nak lah. Ni zaman lama. Saya tak mau cerita lah jenis ni lama dah model ceramah saya ni. Tapi kalau abang boleh amal-amalkan lah. Macam Rasulullah buat. Kongsi gelas sama. Kongsi buah kelapa pun sama lah. Ambil straw. Cuma straw tak ada sekarang ni, tuan-tuan. Ambil serai, insyaAllah. Buat straw. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Buatlah apa benda yang boleh buat. Tolong jangan panggil isteri tuan-tuan bini. Boleh tak? Din, bini hang mana? Din, bini kamu mana? Jangan. Panggillah isteri saya. Isteri awak. Tolonglah jangan panggil bini saya. Tak hormat sangat, tuan-tuan. Isteri ni untuk dihormati. Bukan untuk dilecehkan. Isteri ni untuk dijaga. Bukan untuk dibiarkan. Yang ketiga, saya minta lah pada tuan-tuan. Ambillah macam Rasulullah. Dia panggil isteri dia dengan penuh kasih sayang. Ya Humaira. Ya Aish.
Dia tak panggil panggilan yang buruk. Hoi. Hoi. Nasi mana? Hoi. Duk, hoi. Lailah anak jawab. Hoi. Hoi ya, hoi. Janganlah panggil hoi. Panggillah panggilan yang mesra. Abang-abang. Tolong panggil isteri dengan panggilan hormat. Akak-akak, panggillah suami dengan hormat. Abang. Walaupun isteri tua daripada suami, panggil abang. Walaupun isteri besar daripada suami. Suami naik motor ES5, isteri kat belakang. Tak nampak suami. Punya besarnya isteri ni. Bila kita potong dia orang, baru kita nampak. Kecil je Pak Mat, tuan-tuan. Akak-akak kena panggil abang dekat Pak Mat. Jangan panggil nama. Din. Din, balik. Abang Din. Kalau tak nak panggil dengan abang, panggil gelaran. Kalau suami kita cikgu, panggil dia cikgu. Cikgu Syahri. Oh, cikgu Syahri. Panggil boleh nama dia dengan panggilan cikgu. Kalau suami kita ustaz, abang Tat, balik. Kalau suami kita Tok Imam, abang Mam, mai Mamam. Ah, nampak. Naik bulu roma Tok Imam, abang Mam bunyi dia. Baik, yang tu saya tak nak cerita dah. Saya nak cerita balik yang kedua. Macam mana kita nak bawa isteri kita? Macam mana kita nak bawa anak-anak kita? Macam mana kita nak bawa suami kita duduk sama-sama dengan kita di dalam syurga? Dan itulah kebahagiaan yang sebenarnya. Tu kebahagiaan. Sebab kebahagiaan dalam dunia ni macam-macam. Kadang-kadang sekejap sangat kebahagiaan. Suami romantik, isteri romantik. Satu hari suami kerja jual air tebu. Sambil duduk mesin tebu, tangan masuk sekali. Di mesinnya tangan sekali. Ada. Dibawa dengan mesin-mesin tebu ke hospital. Suami dia dipotong tangan. Kebahagiaan dah hilang. Banyak. Tuan-tuan, isteri kita pergi kerja naik motor. Bahagia sangat. 5 tahun kahwin. Bahagia sangat. Satu hari dia pergi kerja naik motosikal. Aksiden dengan lori. Suami isteri ni digilis kakinya. Dua-dua kaki dipotong. Sekarang isteri duduk atas wheelchair. Di mana bahagia dia? Mana bahagia lagi? Berapa banyak tuan-tuan kebahagiaan ni Allah rentap. Allah bagi dan Allah ambil sekejap. Sebab tu saya cakap pada tuan-tuan. Dalam dunia ni, jangan cakap soal bahagia sangat. Sebab banyak yang tak bahagia. Ada suami rajin semayang. Isteri rajin semayang. Allah Ta'ala test. Anak murtad. Anak murtad. Mana nak bahagia lagi? Duk siang malam, duk fikir. Kadang-kadang mak bapak ni baik. Rajin datang surau. Tengok-tengok anak jadi pondan pula. Pi ke Mekah pakai telekong pula. Allahu Akbar. Apa nak jadi pula anak aku ni? Bahagia apa mak bapak tuan-tuan anak jadi pondan? Susah hati pula. Siang nama lain, malam nama lain. Siang nama Ruslan, malam nama Rus. Mana lagi tuan-tuan? Mak bapak ni jatang kuasa surau. Tengok-tengok anak kena tangkap sebab isap dadah. Mana bahagia lagi? Mana lagi bahagia? Subhanallah. Suami kita handsome, cukup baik. Tengok-tengok menikah lain. Sejak kahwin lagi satu ni ustaz, suami saya dah jarang balik. Saya demam ke saya sakit, suami saya dah tak peduli pada saya lagi ustaz. Hilang kebahagiaan saya. Kadang-kadang kebahagiaan tu hilang sekelip mata sebab bankrupt. Saya makan cendol durian. Tengah duk makan cendol durian tu. Toke cendol tu datang. Assalamualaikum Ustaz Kazim. Waalaikumsalam. Duduklah abang. Abang nak order apa? Abang order lah. Saya toke kedai sini. Oh tak payah order lah. Duduklah abang. Dah lama abang buka kedai ni? Baru setahun ustaz. Dulu abang berniaga apa? Dulu saya export import barang-barang telekomunikasi ni. Daripada China.
Habis tu mana pergi ekspor import tu? Mana kedai handphone telekomunikasi abang tu mana? Saya kena tipu, Ustaz. Saya order barang saya 6 juta, Ustaz. Kawan saya bawa lari habis 6 juta. Saya sekelip mata jadi miskin, Ustaz. Abang tak cari ke kawan abang tu? Saya dah buat report merata-rata dah, Ustaz. Bukit Aman, Bukit Huruhara, semua saya dah pergi dah, Ustaz. Sampai sekarang tak dapat-dapat, Ustaz. Saya terpaksa mula balik berniaga dari zero, Ustaz. Sekelip mata dia miskin. Padahal dia ada 6 juta, tuan-tuan, pada masa itu. Inilah nama dia dunia. Sebab itu, kalau tuan-tuan ada masalah dalam dunia, sabar. Sebab apa kena sabar? Sebab masalah dalam dunia boleh settle. Saya ada masalah sakit jantung. Settle tak? Settle. Ambil spring, bubuh dalam jantung. Settle. Kalau spring stand tak boleh settle, ambil urat peha, letak di sini. Bagi besarkan saluran. Settle. Kalau urat peha pun tak boleh, buang jantung lama, ambil jantung baru. Sekarang dah ada orang derma organ, jantung baru. Kalau jantung orang tak boleh masuk, buang je. Jantung beruk ada sekarang. Hari ni dia orang buat kajian, boleh tak jantung beruk ganti jantung manusia? Lepas ni yang susah hati ialah beruk. Apa hal kita pula? Itu yang perlu fikir tu. Nak banyak pokok pun dah malas dah sekarang. Bayangkan tuan-tuan lagi 6 bulan. Lagi kata manusia buat kajian, boleh tak pakai jantung beruk? Agak-agak kalau kita boleh tukar jantung beruk, agak-agak apa jadi? 6 bulan lepas tukar jantung beruk atas pokok kita. Orang ziarah kita kat Leha, mana Abang Bidin? Tu. Apa yang atas pokok tu? Entahlah, sejak tukar jantung beruk, itulah rupa dia. Apa yang tak boleh selesai je dalam dunia ni, tuan-tuan? Kita tengok ada satu adik, tangan dia kudung. Ada orang datang bagi tangan palsu pada dia. Bionic woman tangan dia. Tangan robot sekarang ni. Dah boleh pegang, dah boleh main, tangan dah ada dah. Padahal dia kudung. Apa masalah? Abang-abang sekarang ada masalah apa? Mata tak nampak, mata buta. Pergi ke Singapura. Di Singapura ada satu pakar mata. Operate bagi nampak balik. Namanya Dr. Ismadi. Allah tuan-tuan. Kasim selamat buta. Sekejap je celik dah. Tak percaya tengok ibu mertuaku. Saya bukan bohong. Lah. Abang-abang motor kena tarik sebab tak bayar. Tak apa, numpang motor kawan. Abang-abang sekarang ni tak boleh nak panggil teksi. Panggil Grab pun salah. Apa masalah dalam dunia? Sebab tu jangan takut. Ni kadang-kadang kita tak jadi AJK surau, kita merajuk. Biasa. Kadang-kadang merajuk tak jadi AJK surau, buat surau lain pula. Udah berpuluh-puluh surau pula sekarang tuan. Ada orang bila dipecat tak lantik sebagai imam, tak datang sembahyang. Kau sembahyang di mana sekarang, mam? Di rumah. Kenapa tak datang surau? Tak bayar. Dia orang pandai-pandai buang aku pula. Tak nampak jasa aku langsung. Habis tu kau sembahyang Jumaat di mana? Di rumah juga. Oh, sudah. Apa masalah kau ni? Sampai Jumaat pun di rumah. Benda kecil lah, bro. Relax lah, bro. Hari ni kita jadi imam. Alhamdulillah. Minggu depan tak jadi imam. Alhamdulillah. Yang penting aku masih sujud di rumah Allah. Tuan-tuan, surau ni rumah Allah. Kalau nak rasa bahagia di surau, kita bahagiakan di rumah. Bila suami hati bersih, anak hati bersih, datang ke surau pun jadi hati bersih. Tapi kalau hati di rumah kotor, yang di sini pun akan jadi kotor, tuan-tuan. Ni rumah Allah. Walaupun nama surau, masjidlah juga pun. Macam masjidlah. Di sana ada surau, di bawah ada surau, di atas ada surau. Atas bukit Kampung Putih tu pun ada surau. Semuanya adalah rumah Allah. Tak payah kita nak kondem di antara satu surau dengan satu surau yang lain. Sebaliknya kita kena tolong menolong di antara satu surau ke mana lain. Macam keluarga saya. Saya ni penceramah. Siang malam bercakap berceramah.
Soalan saya, siapa yang tolong tengok anak-anak saya? Siapa yang tolong tengok rumah saya? Siapa yang tolong tengok isteri saya? Jiran-jiran saya. Cikgu sekolah anak saya. Maka saya kena berbaik dengan jiran. Sebab saya jarang di rumah. Saya kena berbaik dengan jiran. Kerana merekalah yang tengok rumah saya setiap hari. Bila saya berbaik dengan jiran, anak-anak saya juga akan jadi baik. Macam itulah dengan surau. Bila surau bekerjasama, masyarakat semua akan jadi baik. Dan bila masyarakat bekerjasama, surau akan menjadi baik. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, saya nak bawa pada tuan-tuan, macam mana kita nak bawa keluarga kita masuk syurga? Yang inilah yang Allah Ta'ala sebut di dalam surah At-Tur ayat 26. Allah kata apa? Dalam syurga, kita boleh berbual-bual macam ni. Sambil duk minum. Sambil minum dalam syurga. Sambil makan buah dalam syurga. Sambil santai-santai dalam syurga. Kita boleh berbual-bual. Banyak tuan-tuan. Dalam Quran surah At-Tur, Allah Ta'ala sebut, kita akan berbual-bual dalam syurga. Macam mana kita berbual dalam dunia ni? Kadang-kadang sebelum berbual dalam syurga, kita berbual dulu dalam alam barzakh. Orang yang dalam kubur tu, dia boleh tahu siapa yang hantar. Dia boleh tahu. Roh tahu siapa yang mandikan dia. Roh tahu siapa yang hantar usung jenazah dia. Dan bila kita nak balik, roh ni panggil, cuma kita tak dengar. Dia panggil kita mayat. Aiman! Man, jangan tinggal ayah, Man. Man je tak dengar. Kalau Aiman tu dengar, Aiman pula jadi mayat tuan-tuan. Sebab tu hikmah Allah tak pergi dengar. Aiman, ayah takut. Aiman teruskan balik. Yang last balik isteri dia, Leha. Jangan tinggal abang, Leha. Leha, tunggulah abang. Tak ada makna tuan-tuan. Dia balik. Dia boleh bercakap. Sebab tu disuruh bagi salam kepada ahli kubur. Assalamualaikum ya ahli diyar. Bagi salam pada dia orang. Baru ni ada orang jumpa saya. Dia kata, ustaz, saya nak pesan. Kalau saya mati, ustaz tolong uruskan mayat saya. Dan kalau boleh, kebumikan mayat saya. Kuburnya sebelah jalan. Saya tanya, kenapa? Tak adalah sunyi sangat. Dengar juga kereta lalu-lalang, ustaz. Yalah, makcik. Kalau ditanam bahagian belakang rasa sunyi sangat, ustaz. Oh ya, iyalah kak oi. Macam-macam permintaan sekarang, ustaz. Sabarlah tuan-tuan oi. Baik, kadang-kadang orang bercakap, dia dengar tentang apa kita cakap tu. Sebab tu ada orang yang baca telkin, ada dengar pada dia. Cuma dia tak boleh jawab. Kalaulah dia boleh jawab, Allah. Kalaulah hak dalam tu boleh bercakap balik, dia telefon TMB. TMB ke? Gelap lah. Ha, elektrik tak ada. Rumah saya? Ha, rumah saya sebelah kubur. Ha, sebelah masjid. Ha, tanah perkuburan tu. Ha, itu tanah saya lah. Baru masuk petang tadi. Gelap ni. TMB tak hantar tuan-tuan. Oi. Allah. Kadang-kadang kita buat lawak pada mayat. Lepas kita hantar dia ke kubur, kita pun berjalan kaki balik. 8 langkah kita berbual. Aku kira tadi dah 8 langkah. Itu rasanya malaikat maut dah datang. Malaikat muka nakir dah datang tu. Mampus dah nak jawab tu. Amboi. Macam lengkau tak mati. Apalah si dolah tu nak jawab. Mampus dah tu. Elok dia keluar pada pintu pagar kubur. Kereta langgar dia. Lepas asar dia pula dikebumikan. Hak dalam kubur sebelah tu kata, macam, boleh jawab ke Mat? Haa, benar ke Mat? Buat. Tuan-tuan ingat mati ni, dia seorang mati, aku lambat lagi ke? Kadang-kadang yang usung mayat dia pula yang mati tuan-tuan. Sama-sama dia orang bertemu di alam barzah. Bukan kau ke yang turunkan mayat aku tadi? Lepas aku balik pada hantar kau lah, aku kena langgar kereta, tu je aku datang kata dia. Rupa-rupanya tuan-tuan, dialog ni akan ada dalam syurga.
Apa dialog dia? Macam mana kau anak beranak ni boleh masuk syurga dia? Dalam Quran, tuan-tuan, Allah sebut, eh, aku seronok tengok kau, anak kau ada, suami kau ada, isteri kau ada. Apa amalan kau? Anak beranak kau dalam syurga, apa amalan kau, eh? Ada eh kat belakang. Confirm Johor, tuan-tuan. Apa amalan kau, eh? Oh, Allah ni maha baik. Dia bagi tahu siap-siap dekat kita. Apa amalan yang membolehkan kita anak beranak masuk syurga? Terima kasih Tuhan. Syukur alhamdulillah. Kita nak ikut apa yang Allah Taala cakap. Apa yang Allah Taala cakap? Allah Taala kata qalu inna kunna qablu fi ihlina mushfiqin. Allah Taala sebut kepada kita apa benda? Allah Taala berfirman dalam surah At-Tur ayat 26 qalu inna kunna qablu fi ihlina mushfiqin. Apa kata dia? Kami dulu ketika hidup dalam dunia, ketika berada dalam keadaan di tengah-tengah keluarga kami, kami merasa takut, kami cemas. Apa rahsia kami masuk syurga? Kata dia, masa kami hidup dalam dunia, saya sebagai bapa, dia sebagai isteri, kami ni cemas dengan anak-anak kami. Kami rasa gayat dengan anak-anak kami. Kami rasa takut terhadap anak-anak kami. Takut apa? Takut kami diazab dalam neraka. Lalu kami cari jalan. Macam mana nak jadikan kami ini baik dan anak-anak kami ini baik? Soalan dia, tuan-tuan. Tuan-tuan tak rasa cemas ke anak tuan-tuan tak pakai tudung kepala? Tak rasa cemas ke? Anak dara kita 16 tahun. Naik motor, keluar daripada perkarangan rumah kita, pergi beli sup gearbox depan. Pakai t-shirt, pakai rambut tak pakai tudung, perang bawah-bawah ada sikit. Selama rok saja. Abang-abang tak rasa cemas ke? Sebaliknya kita rasa seronok pula. Ha. Leila beli apa kat ayah? Tak ada apa ayah. Sup gearbox je. Oh sedapnya, pandai Leila. Sepatutnya rasa cemas. Leila pakai macam ni turun tadi. Kenapa ayah? Kenapa ayah? Engkau tanya ayah. Engkau tak takut ke rambut engkau itu akan dibakar di hari kiamat? Engkau ingat kau bagi rasuah suk giabok tu? Tak rasuah ke? Oh, ayah tak mau suk giabok engkau. Ayah takut pada engkau. Hari ni ada tak orang cemas macam tu? Dah pukul 7 pagi. Kita balik daripada surau. Kita tanya isteri kita, Leha, mana Aiman? Aiman tidurlah abang. Oi, semalam dia tengok Liverpool lawan Manchester. Lambat bangunlah tu. Dah subuh ke belum? Tak tahulah, gelap je bilik dia. Ya Allah, belum semayanglah budak tu. Cemas bapak. Cemas. Aiman. Hei, bangun subuh. Mayang belum? Aiman. Aiman. Rupanya Aiman balik pada semalam subuh. Aiman kat belakang ni ayah. Lah, alhamdulillah dapat anak. Ayah ingat kamu tak sembahyang subuh. Berapa ramai yang cemas anak tak sembahyang subuh. Yang ni yang menyebabkan kita masuk syurga. Bila kita cemas. Anak tak pandai sembahyang. Allah, apa nak buat ni anak aku dah 18 tahun. Tak pandai baca Quran. Cemas. Anak aku 19 tahun, tak pandai sembahyang, cemas. Yang banyak berlaku sekarang ni apa? Relax, relax, brother, relax. Abang, anak kita tu dah 16 tahun. Belum sunat lagi abang. Relax, apa engkau ni? Orang lain 61 pun tak bersunat, apa? Banyak benarnya relax ni tuan-tuan ni. Yang kita cemas hari ni, anak kita dapat B matematik. Cemas. Anak kita dapat B, sain. Cemas. Ustaz, anak saya sekolah sain. Masalah dia, PT3 dia dapat C, Ustaz, sain. Cemas. Cemas. Tak ada maknanya, tuan-tuan.
Yang kena cemasnya ialah anak kita buat maksiat. Ini anak buat maksiat, mak pak tak cemas. Kemana Siti Leha? Katanya keluar dengan Zul. Tengok wayang. Cerita apa? Iman. Apa? Iman. Oh. Bila baliknya? Tak tahulah, kata tengok ke 12 malam, mau pagi pun balik pak. Tu pesan nak balik awal. Pesan, saya pesan juga kat Zul tu, jangan awak laju-laju. Pukul 5 pagi baru sampai. Kenapa lambat Zul, pukul 5 baru sampai? Makcik pesan, jangan awak laju-laju. Itu saya buat motor pelan-pelan. Nampak? Patutnya cemas. Anak kita ikut jantan, tengok wayang, belum kahwin. Cemas. Anak kita ada girlfriend. Dating dekat Hutan Lipur. Cemas. Anak kita tak pandai baca Quran. Cemas. Anak kita tak pernah ke surau ni. Cemas. Masalah kita sekarang, kita rasa bahagia. Tak semayang bahagia. Tak baca Quran bahagia. Kita tak rasa cemas. Sedangkan kita ni bapak, tuan-tuan. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Jaga diri kamu, jaga keluarga kamu daripada api neraka. Abang-abang, isteri kita ni tak tutup aurat. Abang-abang kena cemas. Dia pergi kerja, tudung pakai, baju pakai, tapi kain belah sampai ke paha. Abang kena cemas. Leha, abang tak suka pakai kebaya kain belah. Abang tak suka. Pakailah pakaian elok-elok. Cemas. Kita tengok suami kita ni tak semayang. Akak-akak kena cemas. Abang, saya kalau boleh, saya dengan abang dengan anak-anak nak masuk syurga. Tapi kalau abang tak semayang macam ni, macam mana saya nak jumpa abang dalam syurga, bang? Cemas. Kita tengok anak kita 17 tahun. Tak pernah buka Quran. Yang dia buka Facebook. Cemas. Aiman, mak nak hantar kamu belajar Quran. Kamu ni langsung tak boleh baca Quran. Macam mana Quran nak jadi syafaat pada kamu? Anak kita dah 15 tahun. Tak pernah puasa Ramadan. Cemas. Nanti cakap Ramadan tahun ini, mak nak kamu start puasa. Mak tak nak lagi dah duk sediakan makan tengah hari untuk kamu. Kamu dah 18 tahun. Kena cemas. Anak laki-laki kita pakai subang belah kiri. Ni subang belah kiri laki-laki. Aiman, buang subang kau. Kenapa ayah? Biasalah Aiman rockers. Aiman rappers. Bukannya salah, bukannya mas. Memang bukan mas, tapi laki-laki haram pakai subang. Buka. Okey lah, besok-besok sekarang. Buka depan ayah. Abang-abang kena jadi ayah hari ni. Berapa ramai bapak yang tak kisah. Anak pakai rantai. Anak laki-laki pakai rantai. Kumpulan gangster mana tak tahu. 08 ke 09 tak tahu. Ni pakai ni. Apa hal rantai-rantai tengkorak pula ni. Biasalah ya. Aiman rockers. Buka. Takut tuan-tuan. Anak kita ni rambut dah tajam sebelah atas. Kiri kanan ni botak macam balung ayam lah ni. Baik kau botakkan habis rambut kau. Takut tuan-tuan. Bila dah rambut tajam macam tu, macam mana nak datang semayang di surau? Kalau dia semayang belakang Tok Bilal tuan-tuan, terkejut Tok Bilal tu. Dia tercongek punggung Tok Bilal tu. Oi, Tok Bilal ni. Tuan-tuan, kalau kita rasa kita nak masuk syurga dengan anak-anak kita, dengan isteri kita, suami kita, Allah bagi petua dia. Tolong cemas dengan maksiat yang kita buat. Tolong cemas dengan maksiat yang keluarga kita buat. Dan tolong stop. Jom kita sama-sama bergerak. Kita mulakan daripada rumah dan kita hidupkan surau ni. Berapa tingkat ustaz surau kita nak buat ustaz? 3 tingkat. Berapa juta ustaz? 3 juta. InsyaAllah tuan-tuan.
Ada orang tanya saya pula, apa Ustaz sampai tiga tingkat ni mendengar ada tu Ustaz? Allah, tuan-tuan, kita tanah tak banyak. Bila tanah tak banyak, ke ataslah manjang dia. Kalau tanah tu luas, lebar ke kiri kanan. Itulah. Macam Singapura lah. Tanah tak banyak. Sebab tu masjid dia orang daripada bawah tanah sampai ke atas. Lima tingkat masjid dia orang. Lima tingkat. Bawah no parking. Atas ni tuan-tuan dataran. Ruang solat. Atas solat wanita. Atas lagi sekolah. Atas lagi kilang kilang roti tuan-tuan. Mayangkan tingkat atas. Bau roti ke bawah. Saya tanya, buat apa kilang roti di atas tu? Kami membekalkan makanan kepada gelandangan, kepada orang susah. Percuma kami bagi makan. Pusat pembahagian makan di atas. Hebat masjid di Singapura, tuan-tuan. Kita pun boleh buat di surau kita. Tapi kalau kita asyik berpecah belah, bila nak buat tiga tingkat? Surau pecah tiga. Geng pengurusi lain, geng Tok Imam lain, geng AJK lain. Huhara lah. Apa yang penting, kerjasama. Buat cantik-cantik. Nanti di tingkat atas, ada tempat kuliah untuk muslimin dan muslimat. Macam di sekolah saya. Di sekolah saya, tuan-tuan, kelas pengajian, ada meja, ada kerusi. Aircon lagi. Mana-mana warga pencen pukul 9 pagi masuk kelas. Habis kelas pukul 11 balik rumah masak. Besok datang lagi. Mula-mula 16 orang. Sekarang ada 600 orang tuan-tuan setiap pagi. Kalaulah surau kita nanti boleh buat. Buatkan satu dewan pengajian. Cantik-cantik tuan-tuan. Ada berkitab. Ada guru yang tetap. Datanglah mengaji. Seluruh kawasan Nampang boleh sampai. Tuan-tuan tengok imarahnya tempat tuan-tuan. Dadah tak ada, denggi tak ada. Sebab apa tak ada? Sebab malaikat doakan rahmat pada kampung tuan-tuan. Sebab adanya orang yang menuntut ilmu di sini. Jadilah penuntut, jadilah orang yang menganjurkan kelas ilmu. Barakahnya akan sampai kepada seluruh tempat ini. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Yang kedua yang saya minta pada tuan-tuan, kita wakaf. Duit kita tinggal, harta kita tinggal. Tetapi tiga ni yang berpanjangan. Salah satunya ialah ilmu yang dimanfaatkan. Saya buat sekolah daripada surau yang kecil. Sekarang pelajar saya ada 1,000 orang pelajar. Ada 300 lebih buah pondok. Dan yang duduk di sekolah saya macam-macam bangsa, keturunan. Tuan-tuan, saya niat satu ya. Pahala aku buat sekolah, pahala aku jaga orang tua-tua, pahala ni aku sedekahkan pada mak dan ayah aku. Tuan-tuan pun nanti, bila dewan lancarkan kutipan derma nanti wakaf, tuan-tuan niatlah wakaf untuk mak dan ayah kita. Di samping untuk kita, tuan-tuan. Dan yang ketiga, masjid ini akan jadi hebat bila semua orang bekerja sama. Sekolah saya ni tuan-tuan, kalau saya seorang buat tak jadi tuan-tuan. Tapi kami jatan kuasa dan kami ahli-ahlinya bekerja sama. Kami tak tengok parti. Kami tak kira parti. Kami duduk semeja bermesyuarat, berbincang macam mana nak majukan sekolah. Macam mana nak jadikan sekolah ni terbaik. Walaupun kami berbeza parti, berbeza pendapat, tetapi bila mesyuarat, perbezaan itu diselaraskan. Akhirnya sekolah jadi elok. Kalau tuan-tuan sayang pada surau tuan-tuan, elakkanlah perpecahan. Mari bekerjasama, bangunkan. Bila surau jadi elok, masyarakat juga akan jadi elok. Yang keempat, saya duduk tengok ada 4 orang anak-anak muda depan saya ni. Daripada tadi sampai sekarang 5 orang. Tak berganjak 5 anak muda ni tuan-tuan. Saya minta tolonglah jaga anak-anak muda kita ni. Dengan adanya mereka inilah tuan-tuan hidupnya surau. Lagi 10 tahun, lagi 15 tahun. Masjid tuan-tuan ni akan imarah sebab ada budak-budak kecil yang sekarang ini.
Kalau kita buat bermusuh dengan mereka, bergaduh dengan budak-budak, tak bagi tempat pada budak-budak, nanti surau kita ni akan kehilangan jemaah. Jadi berilah mereka peluang. Jadi Bilal muda ke, jadi geng mandi mayat muda ke. Nah, boleh boleh mandi mayat. Takut apa? Mayat bukan menjerit. Mayat tak marah pun kita tolak dia, kita angkat dia. Mana ada bila kita angkat mayat, mayat marah. Hui, apa main-main kepala ni? Mayat tak pernah jawab, tuan-tuan. Bagilah adik-adik kita ni Bilal muda, Stok Siak muda. Bagi dekat dewan tugas, lama-lama mereka aja akan jadi orang yang hebat di surau. Dan yang kelimanya, tuan-tuan, nak tak nak, nak tak nak, kita kena kerjasama antara masjid dan surau. Nak tak nak kena ada. Tak boleh kita cakap kita-kita dah, tuan-tuan. Kita saling memerlukan di antara satu sama lain. Kalau surau tuan-tuan ni hebat, banyak kuliah maghrib, tolong-tolonglah surau yang tak ada kuliah maghrib. Kontak ustaz, ustaz minggu depan boleh dah ustaz? Saya nak bawa ustaz pergi ke surau sana, kuliah maghrib di surau ni, ganti surau sana. Nama dia Surau Berkembar. Tuan-tuan buatlah program Surau Berkembar, Surau Angkat, Masjid Angkat. Masjid sana ada tiga je kuliah maghrib. Pindahkan surau ni, kuliah maghrib ni, ke surau dia orang, masjid dia orang, supaya orang sana juga dapat manfaat. Bila masing-masing bekerja sama, tuan-tuan, tuan-tuan tunggulah, rahmat akan sampai, barakah akan sampai. Jadi tuan-tuan, saya tutup ceramah saya malam ni dengan satu doa. Tuan-tuan ikut saya baca doa ni. Ya, saya tadi ada jemputan ceramah di luar negara. Dua tempat, dua-dua minta ditangguhkan, dibatalkan. Sebab ada penyakit corona lah apa bala semua ni. Saya kata tak apa, saya memujur lah apa begitu awal. Tidak kelang kabut juga saya pun. Ya, pada hari ceramah di luar negara. Jadi saya nak ajar pada tuan-tuan satu doa. Bila kita ditimpa musibah, takut benda tu sampai pada kita, tuan-tuan baca doa ni. InsyaAllah mudah-mudahan Allah lindung kita. Baik, ikut saya baca. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu bikalimatillah at-tamma min kulli syarrima khalaq. Lagi sekali, a'udhu bikalimatillah at-tamma min kulli syarrima khalaq. Baik, itu satu doa. Boleh apa nak? Jadi kalau tuan-tuan sekarang dah rasa demam, dah rasa selesema, dah rasa badan batuk tak sedap, petua dia ialah madu lebah. Petua nombor dua ialah habbatus sauda. Habbatus sauda tu, tuan-tuan ambil dia, goreng dia dalam kuali tanpa minyak. Panaskan kuali, tuan-tuan goreng. Bila dah rasa dah naik dia punya pecah, dah punya bau dia, tuan-tuan tunggu dia sejuk sedikit, ambil habbatus sauda tadi, bubuh dalam kain, tuan-tuan buatkan bunjut. Ikat dia, sedut. Sedut dia. Jadikan biasa sedut untuk mengelakkan selsema macam sekarang ni, wabak batuk-batuk sekarang ni. Itulah ubat yang Rasulullah ajar. Cuma habbatus sauda. Dan doa dia macam ini. Baik, ikut saya baca. Bismillahil kabir. A'udzu billahil azim min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Lagi sekali, bismillahil kabir. A'udzu billahil azim min kulli syarri irqin na'arin wa min syarri harrin nar. Baik, saya ijazahkan dua bacaan doa ni pada tuan-tuan. Mudah-mudahan tuan-tuan ada manfaat bila diamalkan. Taqabbalallahu minkum. Baik, saya ucapkan tahniah kepada jawatan kuasa surau kerana menganjurkan program macam ini.
Mudah-mudahan memberi manfaat dan keberkatan kepada seluruh yang datang dan juga yang tidak datang dan kepada masyarakat kita. Bagi tuan-tuan yang nak dapatkan petua-petua saya, tuan-tuan boleh dapatkan buku saya yang terbaru ini, petua-petua saya yang saya buat khas untuk amalan-amalan saya selama ini, saya dah bukukan. Jadi tuan-tuan boleh derma untuk sekolah saya dan dapatkan buku ni di gerai Pusat Pendidikan Al-Barakah di luar. Terima kasih semua. Saya minta maaf jika terkasar bahasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.